Dacik agak-agak berapa lama lagi? Berapa? 10 minit? Boleh tak apa, saya pergi beli air tu. Tak apa. Dua? Dua kan? Tak ada cerita, saya balik rumah lah. Rumah dekat je. Oh, tak apa-apa. Tolong pergi beli air tu. Selendang. No, kuih ni sedap. Sebab tak tipu. FJ apa rasa? Sedap gila sedap. Sedap eh? Dia beli 200. Beli 2 eh? Tak cukup satu eh. Sedap weh. Sedap mati. Sedap mati.